Sayangku, cintaku, hanya engkau ku perlukan dirimu, diriku. Kita perlu bersatu. Tak kena apa-apa babe. Bana dia. Tak apa lah. Pasal tempat lain. Jom. Okay, day 2. So kita dekat Pantai Teluk Sari. Ni antara area-area dia lah. Tengok lah view dia. Pantai dia memang landai lah, sedap je. Yang kita bawah. Nice kan? Nice. Jadi pasal kita mas khidmat kita, lepas tu baru kita cari ke sana. Okay, kita dah sampai dekat checkpoint seterusnya. Kita dekat Teluk Resang. Ya, no, ada Melayu, ada Melayu. Kita sampai dekat Teluk Resang. Penat Melayu daripada tengah sana kan. Kita tengok kat sini kan. Tengok jauh tau. Sampai ke ujung sana free kosong. Ujung sana nampak. Tengok ada orang tengah mati. Ya besar. Kalau nak mandi kat sini boleh lah, tapi kat ujung-ujung pantai. Sebab aku tengok lah ombak dia macam mana kan. Kita zoom sikit lah. Nampak? Nampak? Jadi itu lah. Boleh lah sila-sila datang. Kalau nak tidur dekat sini pun ada chalet. Chalet pun boleh baik. Okay, sekarang kita dah sampai ke hutan Taman Negeri Gunung Arung, Mersing, Johor. Apa kita nak buat kat sini, Mak? Kita nak kaki bukit. Kaki gunung kan? Gunung guys. Apa yang menanti kita kat atas tu? View dia. Kita akan tengok pantai Teluk Sari tu dan beberapa pulau-pulau di sekitarnya. Itulah. Bayarlah. Bel. Okay, sekarang kita mendaki Gunung Arung. Tengok ni. Ni trek dia. Doa lah. Kita dah start starting point. Starting point ni ada tangga lah. Ni, tangga Mali guys. Okay. Okay, so kita orang sekarang dekat atas Gunung Arung. Bukanlah atas sangat, kita belum sampai lagi. Tapi dah dekat lah. Cuma ni ada satu checkpoint ke apa tu lah. So Gunung Arung ni satu yang best dia tak tinggi. Dia level-level bukit je. Untuk intermediate memang okey sangat. Langsung tak pakai tangan. Lepas tu facilities dia bagus. Dia siapkan tali semua kan. Lepas tu ada platform macam ni dekat checkpoint tu gila kan. Atas ni angin. Kalau kau nak naik gunung yang angin sepoi daripada tengah sampai atas, ini dah tempat dia. Hari ke petang ke. Okay, dan dia paling top sekali, view dia boleh nampak beberapa pulau berdekatan di Mersing. Itu kita tunggu kat atas. Sampai lagi kita jumpa. Ciao. Lepak lu apa? Puncak Gunung Arung Dalam sejam lebih kat sini. Penat lah, banyak stop. Dah lama. Masuk sekarang ni kita tengah enjoy. Tengah nikmati angin kan. Jadi kita nak nak tengok biar lagi lama. Oi! Macam SPM dah habis! Sini pemandangan ni. Jom. Scary. Apa tinggi siut? Dekat atas lah. On the way.
Nice gang. Jerit sikit. FPS dah habis. Woo! Saya tak lupa. FPS. Okay, so 2019 pengakhiran dia adalah di Gunung Aru. So Gunung Aru ni tak tinggi, 250 lebih meter, tapi jarak perjalanan lebih kurang 1 km, 400 meter nanti. Dari view ni korang boleh tengok kalau musim sini musim panas macam tu ya. Kita boleh nampak pulau, nampak warga kat situ. Dan sebenarnya aku ingatkan dia ada satu puncak je.